time. Stupid. Sehingga 16 Februari 2020, peratusan kemajuan sebenar berkenaan ini ialah 92.45% berbanding jadual, iaitu 86.4%, dan Belgium ini sekarang ini dikenali sebagai Velodrome Johor. Velodrome ini akan jadi langgang utama untuk beberapa acara track semasa semua 2020 yang akan berlangsung daripada 17 hingga 19 Julai 2020, yang menawarkan 16 pingat emas baik kategori lelaki dan wanita. Antaranya acara yang paling popular iaitu Trick Pairing, Sprint dan juga Team Pursuit atau Team Sprint. Selain itu, bersebelahan kita ada venue BMX yang sedang dalam pembinaan, yang mana kemajuan sekarang ini ialah 61.84% berbanding jadual 56.6%, yang lalu dan dijangka siap pada 30 April ini juga, yang menengah belanja kos 1.3 juta. Pembinaan bermula 15 November yang lalu. Kedua-dua ini akan dimasukkan dalam perancangan Plan Pembangunan Sukan di Johor 2030 yang akan disediakan oleh Sport Johor Sdn Bhd dengan demi melestarikan pembangunan undian sukan seiring dengan arus pembangunan semasa.